Hari ini saya buat satu laporan polis yang berkaitan dengan laporan palsu yang telah diterbitkan oleh The Age dan Malaysia Insider kerana gunakan maklumat yang palsu yang telah dibocorkan kaki tangan daripada Petro Saudi yang semalam ditangkap di Bangkok, Thailand. Perkara ini telah timbulkan secara luas di dalam tanah air kita, terutama sekali dalam pasalan tanah air kita, terutama sekali dalam bursa saham. Kita nampak menampakkan satu negative effect yang begitu teruk sekali. Oleh itu, saya hari ini buat satu laporan polis, minta polis mesti siasat kedua-dua portal ini. Satu ialah Malaysia Insider dan satu ialah The Age, majalah ekonomi. Age telah buat laporan terhadap 1NDB, tetapi butilannya memang tidak tepat sekali. Oleh itu telah menjadikan huru-hara kepada ekonomi kita. Dan yang kedua terhadap pucuk pimpinan negara, dan yang ketiga khususnya kepada 1MDB. Kerana kita boleh nampak bukan perkara yang pertama, telah berlaku banyak kali kerana laporannya tidak tepat sekali dan memang dinafikan oleh MOF, Kementerian Kewangan, dari masa ke semasa. Oleh itu saya minta polis mesti buka fail untuk siasat perkara ini kerana ini bukan kebebasan media. Kerana sekiranya berita palsu boleh disiarkan, sangat satu ancaman kepada negara.